بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نويد التعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير اتواء به الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى أما بعد Allah kita sambung <coughs> mereka roh kita dan pengajian kita di dalam ilmu tauhid melalui uh, kitab yang mulia syarahan Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani Al-Jawi iaitu kitab Tijan Darori syarahan kepada uh, Risalah tauhid karangan Al-Imam Al-Bajuri Rahimahumullah taala wa nafa'allahu bihim wa bi ulumihim wa ulum masyayikhina at-tawabin amin kita masih lagi dalam perbahasan sifatul ma'ani dan masuk kepada sifat yang seterusnya iaitu as-sam'u wal basaru. Dua sifat ini iaitu sifat as-sam'u wal basaru. Dan uh, kebanyakan kitab akan uh, Sekalikan dua sifat ini kerana sifat uh, as-sama' dan basar kedua-duanya berkaitan kepada sekalian wujudat. Semuanya berkaitan kepada sekalian wujudat. Sebab kalau kita tengok balik dalam pembahagian <coughs> uh, sifat kepada yang berkaitan dengan yang tidak berkaitan Sifat-sifat yang berta'aluk terbahagi kepada tiga melihat kepada muta'allaknya sama ada berta'aluk kepada sekalian kemungkinan iaitu sifat kudrah dan iroda Yang kedua, yang berta'aluk kepada sekalian maujudat. Bila kita sebut maujudat, maknanya al-maujud sama ada wajib ataupun jais. Sebab daripada perkara yang maujud itu terbahagi kepada dua. Sebab benda yang maujud sama ada dia Wajibul wujud ataupun jaizul wujud. Jadi, bila sebut mawujud, maknanya ada dua. Ada dua perkara. Sama ada wajib ataupun jaiz. Jadi, kalau kita tengok kepada aksam hukum akal, dia bertakluk kepada dua lah. Iaitu wajib dan juga jaiz. Ataupun mungkin. Kemudian, yang ketiga, yang bertakluk kepada seluruh jami' aksam al-hukmil akli. Pada seluruh hukum akal, yang tiga iaitu wajib mustahil dan juga Uh, uh, mungkin Iaitu sifat Al-ilmu dan juga sifatul kalam Sifat yang terakhir kita akan bincangkan nanti Baik Jadi uh, Sifat yang bertakluk Kepada sekalian maujudat Sama ada wajib ataupun Mungkin ataupun jais Adalah sifat sama dan juga basor Sifat sama dan basor Kedua-duanya uh, Takluk kedua-duanya adalah Takluk inkishaf Takluk inkishaf Cuma nya yang kita bincangkan dalam ilmu tak sama dengan انكisyaf pada sifat samak dan basor. Begitu juga انكisyaf pada samak dan basor setiap daripada satunya berbeza. Maknanya apa? انكisyaf samak bukan juga انكisyaf basor. Bagaimana? Wallahu taala wa a'lam. Allah Subhanahu wa taala sahaja yang tahu. Cuma isbat sifat samak dan basor ini wujud dan dinaskan di dalam Al-Quran Baik, <coughs> jadi kedua-duanya adalah sifat yang qadim Kita kata sifatani qadimatani Qaimatani bithatihi ta'ala Sama lah itu ta'rif bagi ataupun itu permulaan ta'rif bagi sifatul ma'ani Sifat yang qadim lagi wujud, kedua-duanya wujud Sifatani mawjudatani qadimatani qaimatani Berdiri pada zat Allah SWT qaimatan bi dzatihi ta'ala yang kasyifu bihal mawjud menyingkap sekalian yang mawjud sekalian yang mawjud sama ada daripada yang wajib ataupun daripada yang uh, jaiz ataupun mungkin itu adalah uh, ta'rif bagi kedua-duanya iaitu sifat samak dan juga sifat basar kemudian ini secara ringkas kemudian Kedua-dua sifat ini bertakluk kepada sekalian mahu Kita sebut sekalian yang mahu sama ada wajib ataupun ataupun mustahil uh, ataupun uh, mungkin wajib ataupun mungkin. Kemudian kalau dinisbahkan uh, sifat sama dan basor kepada uh, perkara yang hadis atau perkara yang mungkin. Maka, sifat samak dan basar Allah Subhanahu Taala bertakluk dengan takluk suluhi qadim dan juga tanjizi hadis. Suluhi qadim dengan arti kata apa? Ketika azali, Allah boleh untuk mendengar dan melihat pada sekalian perkara. Perkara yang mawju. Mendengar dan melihat. Jadi, ini pada hak perkara yang hadis ataupun perkara yang mungkin. Dan, tanjizi hadis iaitu selepas ciptaan selepas Allah Taala mencipta uh, penciptaan makhluk maka Allah Taala mendengar dan melihat bil fi'li tadi soluhi bil kuwati yang ni bil fi'li Maknanya, benar-benar Allah melihat dan Allah mendengar semua daripada perkara-perkara yang wujud daripada perkara kemungkinan jadi kalau sifat samad dan basar dinisbahkan kepada kepada sekalian kemungkinan maka bertaaluk dengan taaluk suluhi qadim dan juga tanjiz hadis suluhi qadim dengan erti kata ketika azali uh, apa nama Allah uh, apa mampu untuk mendengar dan melihat sekalian mungkinat ataupun sekalian perkara yang mawjudat kecuali wajibatlah sebab mungkinat je lah yang, yang belum ada ketika azal sebab kita kata suluhi qadim ni fil azal suluhi qadim fil azal Kemudian tanjizi hadis fi malayazal Iaitu selepas daripada penciptaan Kemudian ketika mana uh, Allah Subhanahu taala menciptakan makhluk sudah menciptakan makhluk maka Allah taala mendengar dan melihat sekalian daripada perkara-perkara uh, yang berkait dengan dengan uh, mumkinat itu pada hak perkara yang mumkinat Kemudian sifat sama' dan basor pada uh, kalau dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala dinisbahkan kepada zat Allah dan juga sifatnya maka ta'alubnya ta'alub tanjizi qadim iaitu fil azal ketika azali lagi Allah sudah mendengar sekalian daripada zat dan dan sifatnya begitu juga Allah melihat sekalian zat dan juga sifatnya maka sifat sama' dan basar Uh, ta'aluknya melihat kepada uh, Apa nama uh, Sama ada dia berta'aluk kepada Mungkinat ataupun berta'aluk kepada Mujudat uh, Bukan mujudat, wajibat Berta'aluk kepada wajibat Ataupun berta'aluk kepada uh, Mungkinat, maka dari sudut Tafsil ta'aluk itu Berbeza, hmm. kalau dinisbahkan Kepada kemungkinan, Maka ta'aluknya suluhi qadim iaitu Fil azal Allah mampu untuk Mendengar dan melihat kalau, uh, apa nama, dan juga tanjizi hadis iaitu selepas penciptaan, Allah memang mendengar dan melihat sekalian, sekalian mungkinan. Baik, kalau dinisbahkan kepada zat Allah Ta'ala dan juga sifatnya, maka ta'aluknya ta'aluk tanjizi qadim iaitu fil azal. Sejak azali lagi, Allah sudah melihat zat dan sifatnya, juga sudah mendengar zat dan sifatnya jadi ini adalah dua sifat, sifat sama dan juga sifat sifat basar. Kemudian kalau kita lihat susunan, yang ini perlu kepada apa nama yang ini tidak tidak dibincangkan dalam kitab tapi penting. Di dalam susunan yang ditulis oleh Al-Imam Al-Bajuri dalam mendatangkan perbahasan sifat Hatta kalau bukan Imam Bajuri, Imam Sanusi sendiri pun Dalam penyusunan sifat ma'ani mereka uh, apa nama kebanyakan daripada ulama akan mengakhirkan tiga sifat ini iaitu sifat samak basar dan juga kalam sifat samak basar dan kalam kalau kita lihat sifat yang sebelumnya empat sifat sebelumnya semua dalil yang digunakan adalah dalil akli semua dalilnya adalah dalil akli dalam masa yang sama tidak menolak dalil tidak menolak dalil naqli cumanya dalil yang kuat untuk mengisbatkan Sifat-sifat sebelumnya, daripada sifat ma'ani, kemudian sifat salbiah, kemudian sifat nafsiyah, kesemuanya adalah dalil, dalil akli. Ada pun tiga sifat yang terakhir ini, iaitu sifat samak, basor dan juga kalam. Ketiga-tiga sifat ini, dalilnya dalil, dalil naqli. Ada tak dalil akli? Kita kata ada dalil akli, cumanya dalil aklinya do'if. Jadi dalam perbahasan berkenaan dengan sifat, kita bahagikan juga sifat ini kepada dua pembahagian. Dan dua pembahagian ini akan memberi kesan kepada kepada uh, apa nama uh, dalil yang digunapakai pakai oleh sifat tersebut dalam mengisbatkan sifat tersebut. Tidak, <tid> ini tidak dibincangkan kita tapi penting untuk kita tahu. Perbahasan sifat ما يتوقف على المعجزة بل ما لا يتوقف على المعجزة ما يتوقف عليه المعجزة sifat dibahagikan kepada dua maknanya dalam mengisbatkan mukjizat perlu kepada mengisbatkan sifat-sifat yang tertentu dan ada daripada sifat-sifat yang kita bincang itu tidak perlu dalam mengisbatkan mukjizat untuk mengisbatkan sifat-sifat tersebut baik sifat yang uh, perlu untuk diisbatkan untuk mengisbatkan mukjizat. Bila kita kata isbat mukjizat maknanya apa? Contohnya seseorang yang tak tak percaya kepada Tuhan. Seorang memang tak percaya kepada tak percaya kepada Tuhan dan tak percaya kepada sifat-sifatnya. Maka kita nak mengisbatkan bahawasanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala ataupun adanya irsalur rusul. Adanya irsalur rusul ataupun adanya uh, utusan yang Allah Ta'ala berikan ataupun Allah taala uh, uh, kita panggil apa utuskan kepada kepada sekalian makhluk. Baik. Kita kata maka perlu untuk kita isbat beberapa sifat untuk kita isbatkan irsalu irsalu rusul. iaitu is, sifat apa? Yang pertama sifat wujud. Wujudnya Allah taala. Jadi sifat wujud Allah taala perlu tak untuk mengisbatkan mukjizat? Kita kata perlu sebab yang mengutus adalah Allah Taala maka sifat wujud tu perlu kemudian yang kedua sifatul kidam perlu tak sifat kidam kita kata perlu sebab kalaulah wujudnya ataupun Allah Allah tidak bersifat dengan sifat kidam maka akan terbatal juga mukjizat sebab ingat tak dalam perbahasan sifat kidam kita kata kalau Allah Taala tak qadim maka Allah, Allah hadis kalau hadis perlu kepada muhdis kalau kita tak berhentikan silsilah tu akan melazimi Tasansul tasansul muhal kalau kembali kepada salah satu daripada yang uh, perkara yang sebelumnya akan jadi daur maka perlu untuk isbat sifatul qidam yang ketiga perlu juga untuk isbat sifat baqa itu kekal. kemudian yang keempat sifat uh, muhalafah lil hawadis perlu juga untuk isbat kerana kalaulah kita kata sebelum ini kan dalam dalam perbahasan sifat mukhalafah kalau Allah Ta'ala tidak mukhalafah dengan perkara yang hadis Maka ada mumasalah Dan kalaulah ada ada mumasalah Dengan sekalian yang baharu Maka melazimi Allah Ta'ala baharu Kemudian ikut balik Apa nama dalil sifatul qidam Kemudian yang kelima Qiyamuhu binafsihi Qiyamuhu binafsihi untuk isbat apa? Untuk menafikan apa? Menafikan ihtiyaj dan juga uh, ikhtisos kan ikhtisos dan juga ihtiyaj kemudian yang keenam adalah sifat kudrah perlu untuk isbat Allah Taala itu berkuasa adanya kuasa adanya kudrah kerana apa kerana kalau tidak ada kudrah aj ajiz al ajizu lemah maka tidak boleh mengisbatkan ataupun tidak boleh uh, irsalur rusul tidak boleh mengutuskan rasul maka itu adalah Uh, mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala perlu untuk kita isbatkan kudrah untuk isbatkan mukjizat. Kemudian yang ketujuh sifat kudrah, sifat irada. Perlu Allah Taala berkehendak. Kalau Allah Taala tidak berkehendak, tidaklah ada irsalur rusul. Dapat? Right? Kemudian yang kelapan. Kudrah irada ilmun. Sifat ilmu. Kemudian yang kesembilan adalah sifat Uh, hayah baik Yang 9 adalah sifatul hayah kemudian sifat yang ke-10 mukhtalafun fihi sebahagian ulama isbatkan perlu kepada uh, sifat tadi untuk mengisbatkan mukjizat sebahagian kata tidak iaitu sifatul wahdaniyah Jadi kalau kita tengok dalam sifat-sifat yang perlu untuk diisbatkan untuk mengisbatkan mukjizat satu daripada sifat nafsiyah, Sifat wujud, empat daripadanya sifat salbiyah. Kemudian satu daripadanya iaitu sifat wahdaniyah mukhtalafun fihi. Kalau kalau diisbatkan sifat wahdaniyah perlu untuk um, diisbatkan untuk mengisbatkan mukjizat, maka sifat wahdaniyah termasuk dalam uh, pembahagian yang pertama. Jadi yang ini mukhtalafun Kemudian empat daripadanya sifat ni sifat apa? Sifat maani. Yang ini sifat salbiah Yang ini sifat nafsiyah. Jadi kalau kita lihat untuk mengisbatkan irsalur rusul, maka Allah Taala perlu wujud. Kalau kita kata Uh, apa nama Allah Taala tidak wujud maka tidak adalah irsalur rusul. Kemudian begitu juga qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis qiyamuhu bi qudrah iradah hayah. Sifat wahdaniyah mukhtalafun fihi. Kita kata semua kalaulah sifat itu perlu diisbatkan untuk mengisbatkan mukjizat maka dalilnya adalah dalil akli Dalilnya perlu dalil akli Kenapa tak boleh dalil akli? Semua ni perlu kepada dalil Akli Kenapa kita tak takdimkan dalil akli? Ha? Bukan? Bukan tak kuat? Warid Kalau mutawatir, kuatlah Kenapa? Sebab apa? Sebab akan melazimi daur Akan melazimi daur Sebab apa? Sebab kalau kita kata apa dalil Allah wujud? Kita kata ah, Allah sebut dalam Quran Kita nak isbat apa? Isbat Tuhan Lepas tu kita datangkan Dalilnya ikut kepada uh, Apa yang Tuhan datangkan Iaitu Kitabnya Jadi akan berlaku daur Dapat tak? Faham tak? Kita kata Contoh Kan saya sebut tadi Contoh kalau seseorang Tak percaya Tuhan langsung Tak ada langsung Tekod pada Tuhan Kemudian kita nak kita nak isbatkan sabitkan kepada dia kita nak kata adanya adanya irsalur rusul adanya seorang yang Allah taala pilih untuk bimbing manusia dan Allah taala beri segala segala apa nama panduan kepada dia untuk pandu manusia dan Allah taala Tuhan tu sendiri apa nama berikan mukjizat kepada kepada seseorang itu untuk jadi dalil bahawasanya dia adalah utusan Tuhan yang kita panggil sebagai mukjizat. Maka kita nak isbat pada dia. Kemudian kita kata, oh maka Allah Taala mesti wujud. Kalau Allah Taala tidak wujud, tidak ada irsalur rusul. Kemudian dia tanya, apa dalilnya? Allah Taala sebut dalam Quran sekian-sekian sekian. Boleh tak dia akan lagi jadi daur? Kawan tu tak percaya Tuhan, kita isbatkan Tuhan dengan apa yang Tuhan datangkan. Jadi berlaku daur. Dapat? Jadi sebab itu kita kata dalil bagi sifat yang perlu untuk diisbatkan untuk mengisbat mukjizat adalah dalil akli. Sebab itu daripada awal kita bincangkan dalilnya dalil akli. Itu, darur, ha, supaya tak berlaku dau. Maka perlu untuk kita isbatkan sifat-sifat ini dengan sifat eh, dengan dalil akli. Adapun sifat pembahagian yang kedua ini malaikat yang tawakkuf alaihi mukjizat ada tiga sifat iaitu sama, basor dan juga kalam. Sama, basor dan juga kalam. Kita kata macam ni. Perlu tak untuk isbatkan mukjizat, isbatkan yang Tuhan itu apa ni ada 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 pendengaran ataupun mendengar? Tak perlu. Perlu tak basor melihat tak perlu. Perlu tak kalam? Kita kata tak perlu juga. Kerana apa? Kerana, apa nama, ni ini kalau kita fikir secara ni lah, iftiradi dan secara kita kata akli, kita kata, perlu tak untuk mencipta dan mentiadakan berhajat kepada samak, basur dan kalam? Ya, tak perlu. Tapi perlu kepada kudrah. Perlu kepada irodah kerana itu sebahagian daripada pembahagian Uh, ulama membahagikan yang ini satu jenis pembahagian dan ini yang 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 tepat dan lebih dekat lebih lebih difahami untuk memahami perbahasan dalil sebahagian bahagikan sifat terbahagi kepada dua mayyata'a bihal ijad wal i'damu maknanya apa yang perlu kepada ijad dan i'dam sifat yang perlu untuk kita isbatkan adanya penciptaan dan i'dam al-ijab wal adam kita kata tak ada taksir kan tak ada maknanya adanya pencipta sebab semua berkait dengan kudrah maknanya untuk isbatkan kudrah maka Allah mesti wujud kidam baqa mukhalafah al hawadis qiyamu bi nafsihi irada ilmu aya dan juga wahdaniyah alal qaula kemudian sebahagian kata sifat terbahagi kepada maya ta'atta bihi maya ta'atta bihal ijad wal i'dam dengan maya ta'atta bihal ijad wal i'dam iaitu sifat sama basur kalam perlu tak kalau kita fikir logik, perlu tak Allah Taala itu bersifat samak basor dan kalam untuk mencipta? Tak perlu. Tapi perlu tak kudrah? Perlu. Perlu tak iradah? Perlu. Jadi kerana itu kita kata dan dan kenapa diisbatkan samak basor kalam warid dalam al-Quran? Maka dalilnya dalil kita kata dalilnya dalil dalil lafi khilaf pada memaknakan uh, apa nama ayat dalam dalam uh, tu yang yang apa apa dalil uh, Quran yang apa laukana fihi maalihatun illallah la <-tuh> fasadata kalau ditakrifkan la fasadata bermakna halak maka wahdani masuk dalam ni ha, uh, kalau tidak ditafsirkan dengan makna halak saya tak ingat tafsir lagi satu tapi dia takkan termasuk cuma yang rajih eh, dia termasuk sekali jadi sifat yang sebahagian kata dia baina isna ini. Mereka kata dia kisim yang lain. Dia tak masuk pada ini, tak masuk pada yang kisim yang ini. Hmm, tapi tapi yang rojeh, kalau kita rujuk pada perbahasan kitab, wahdanya termasuk dalam sifat yang perlu diisbatkan untuk isbat mu'jizat. Uh, dapat? Okay, baik. Jadi sifat sama bahasa dan kalam dalilnya dalil nakli. Ada tak dalil akli? Ada. Tapi dalilnya dalil yang dalil yang lemah. Sebab dalil aklinya bagi mengisbatkan ketiga-tiga sifat ini adalah qiyasu al-ghaib ala shahid mengkiaskan perkara yang ghaib dengan perkara yang nampak dengan panca indera ini benda yang kita lihat jadi qiyasu al-ghaib ala shahid daif dalam mengisbatkan sama basur dan kalam kenapa kerana kita melihat dan menilai dengan perkara yang dinisbahkan kepada kita sedangkan Allah Ta'ala berbeza dengan sekalian mungkinan. Kita kata sama basor dan kalam itu adalah satu kesempurnaan. Maka Allah Ta'ala perlu bersifat dengan sifat-sifat itu kerana sifat itu adalah kesempurnaan. Tetapi dalil itu tertolak. Kenapa? Kerana ada perkara kesempurnaan bagi makhluk, bagi hawadis, bagi perkara yang mungkin. Tetapi itu mustahil pada hak Allah Ta'ala. Contohnya, kalau uh, orang kahwin contohnya du, uh, Dua pasangan yang berkahwin Satu ada anak Satu lagi belum dapat anak Mana yang sempurna? Yang ada anak Jadi ada anak Lahu walad adalah kesempurnaan bagi makhluk Bagi manusia Tapi adakah itu satu kesempurnaan bagi Allah Ta'ala? Tidak Dapat tak? Jadi Kiasu syahid Kiasu ra'ib ala syahid Dalilnya dalil yang ta'if Sebab kita akan kata Mengisbatkan sama basar dan kalam itu adalah kesempurnaan sebab apa sebab pada hak makhluk antara uh, kalau kalau seseorang itu tidak ada penglihatan maka dia buta maka buta tu satu kekurangan kalau Allah Taala itu tidak uh, ataupun kalau lah seseorang itu tidak mendengar maka dia uh, pekak maka pekak tu adalah kes, kekurangan kalam kalau kalau seseorang itu tidak tidak ada kalam tidak berkata-kata maka dia bisu dan bisu tu satu kekurangan. Ha, maka kita kiaskan kepada Allah Taala. Kita kata sama basur dan kalam adalah kesempurnaan Maka perlu untuk Allah Ta'ala bersifat dengan sifat-sifat yang demikian Dengan kiasul wa'ib ala syahid Akan tetapi tidak semua perkara kesempurnaan bagi makhluk adalah kesempurnaan bagi Allah Ta'ala Jadi sifat dibahagikan kepada dua Ma yatawakafu alaihi al-mu'jizah dan juga ma la yatawaqqafu alaihi mu'jizat ataupun kita sebut uh, pembahagian pertama tu ma yata'atta bihal ijad wal i'dam maknanya dalam kita mengisbatkan Allah Taala itu mencipta perlu untuk kita isbatkan dia wujud perlu untuk kita isbatkan kidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis qiyamuhu bi nafsihi perlu untuk kita isbatkan qudrah iradah ilmu hayah dan juga wahdaniyah alal qaul untuk apa untuk isbatkan yang Allah Taala itu mencipta dan mentiadakan ataupun uh, apa nak mengaidikan dan mentiadakan maknanya adanya penciptaan ataupun kita kata perlu untuk kita isbatkan mu'jizat perlu uh, apa ni dalam kita mengisbatkan mukjizat perlu untuk isbatkan 10 sifat ini adapun tiga sifat yang yang uh, kita letak dalam taksimat yang kedua ini tak perlu tak perlu untuk Allah Ta'ala ini kalau secara akli lah. Kita kata secara akli. Tak perlu untuk Allah Ta'ala bersifat dengan sama untuk Allah Ta'ala mencipta. Tak perlu. Tak perlu untuk Allah Ta'ala bersifat dengan basur dan kalam untuk Allah Ta'ala mencipta. Tapi kenapa kita isbatkan warid dalam Al-Quran? Allah Ta'ala kata apa? Kalau dalam sifatul, uh, contoh Allah Ta'ala kata Wallahu sami'un basir. Wahuwa sami'ul basir. Jadi ada isbat sifat dekat situ kalau dekat, kalau dekat dalam sifatul kalam kita kata wa kallamallahu Musa taklima jadi nisbah kalam kepada Allah taala wa kallamallahu Musa taklima dapat jadi mengisbatkan uh, sifat sama basor dan kalam ini dalilnya hanya dalil naqli kerana itu kebanyakan kitab datangkan tiga sifat ini di belakang untuk bezakan dengan yang sebelumnya sepuluh sifat sebelumnya yang mana ke-10 itu dalilnya dalil akli. Ada dalil nakli tak? Kita kata ada. Ada dalil nakli tetapi kenapa tak isbatkan? Kita kata kalau kita isbatkan 10 sifat ini dengan dalil nakli maka akan berlaku daur ataupun tasalsul. Daurlah yang tepat daurlah akan berlaku daur. Kita nak isbat Tuhan ada ataupun Tuhan mencipta. Kita kata apa? Dalilnya ada dalam Al-Quran. Dan Al-Quran tu adalah apa nama salah satu daripada perkara yang didatangkan oleh Allah Taala maka belum kita isbatkan Allah Taala tapi kita kita apa kita letakkan dalilnya apa yang datang daripada Allah Taala maka berlaku apa berlaku dahulu tapi ada pun sifat samak basur dan kalam kita kata dalilnya dalil naqli warid dalam al-Quran dalam masa yang sama ada dalil akli tetapi dalilnya dalil yang lemah dhaif kerana apa? Kerana kiyas ghaib ala syahid. Cumanya, dalam kiyas ghaib ala syahid, ada beberapa dawabin. Ha, tapi yang itu, kita tak bincanglah dalam sifat ni. Sebab zahir ni memang memang tak tak kuat untuk isbatkan kalam basor dan juga sama dengan dalil akli. Ada beberapa dawabin dalam kiyas ghaib ala syahid untuk jadikan kiyas ghaib ala syahid ni adalah dalil yang kuat. Ha, tetapi, Dawabit tersebut tidak tidak terpakai pada tiga sifat ini sama basar dan juga kalam. Ah, ha? dalam perbahasan lainlah. Ah yang itu perbahasan panjanglah cuma apa nama ada ada dawabit, ada beberapa dawabit untuk kita apa nama jadikan sifat qiyasul ghaib ala syahid ni benar betul. Antaranya qiyas sesama, sesama makhluk. Maknanya sesama yang hawadis Sebab benda tu sama. Tapi qiyas yang wajib dengan yang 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 jaiz ataupun yang mungkin boleh tak Tak sebab hakikat ni tak sama tapi hakikatul mumkinat keseluruhannya berkongsi pada satu hakikat yang sama hmm. tapi kalau kita kiaskan dengan dua hakikat yang berbeza maka maka tak sama tak boleh ha, jadi itu antara dua abiknya ada beberapa lagi cuma kita tak kita tak bincang sangatlah sebab tak guna pun dalam ni ha, Sebab apa sebab sama bahasa dan kalam memang terisbat dengan dalil naqli Kenapa? Kerana tiga sifat ini tak perlu untuk kita isbatkan dalam kita mengisbatkan mu'jizat. Ataupun tak perlu untuk kita isbatkan, untuk isbatkan Allah Ta'ala itu mengadakan dan mentiadakan. Sebab ada, mengadakan dan mentiadakan tak berhajat kepada tiga sifat ini. Faham tak? Dapat tak? Ya, jadi kerana itu dalilnya adalah dalil nakli. Dapat? Okay. Ada soalan? Faham tak? Kembali lagi. Hmm. Baik. Jadi sifat sama basar dan kalam tiga sifat ini diisbatkan dengan dalil dalil naqli bukannya dalil akli. Ada tak dalil dalil ada tak dalil akli kita kata ada. Qiyasul ghaib ala syahid kerana kita kiaskan kesempurnaan bagi makhluk ataupun bagi perkara yang kita lihat. Syahid ni maknanya benda kita nampak lah Kita kiaskan kita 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 letakkan kesempurnaan bagi makhluk itu adalah kesempurnaan bagi Allah Taala. Sebab apa? Sebab kita kata, kalaulah Allah Ta'ala itu tidak bersifat dengan samak, basur dan kalam, maka Allah Ta'ala bersifat dengan yang sebaliknya. Tapi nanti kita akan nampak, samak, basur dan kalam, lawannya iaitu, uh, apa nama? Lawan bagi sifat uh, uh, samak, basur iaitu uh, as-samam, wal-ama, wal-abkam. Tiga sifat ini, iaitu lawan bagi samak, basur dan kalam adalah sifatun wujudiyah. Maka taqabul di antara keduanya adalah taqabul diddan. bukan taqabul bukan taqabul mutanaqidain Jadi kerana itu dalil naqlinya eh dalil aqlinya tidak kuat Kalau kita nampak dalil yang kita isbatkan sebelum-sebelum ini semuanya taqabul bainas sifat wa didduha taqabul mutanaqidain Kalau tak bersifat dengan yang ini maka bersifat, maka akan bersifat lawannya yang sebaliknya Dan taqabul itu taqabul bidda mutanaqidain Takabul mutanakidun kita kata apa? La yajitami'an wa la yartafi'an. Tetapi bagi samak basur dan kalam, lawannya itu adalah did. Jadi sifatul wujudian. Apa kaedah dalam didan? La yajitami'an wa qad yartafi'an. La yajitami'an wa qad yartafi'an. Bi ayyujan amrun, amrun thalithun. Ada perkara yang ketiga. Nah, jadi sebab itu dalil nakli, eh, dalil akli dalil yang lemah dalil yang daif. Dapat? Jadi balik semula kepada sifat sama dan juga sifatul basar. Sifat sama dan juga sifat basar. Kita kata kedua-dua sifat ini adalah sifat inkisyaf. Inkisyaf, tetapi inkisyaf pada sifat sama dan basar bukan inkisyaf pada sifatul ilmi dan sifat sama, inkisyaf sifat sama dan sifat basar juga inkisyaf yang berbeza dan sabitnya sifat-sifat ini dengan dalilul aqli dalilun naqli iaitu yang warid di dalam al-Quran dan nanti akan didatangkan ada hadis juga yang menyebutkan perbahasan uh, ataupun dalil kepada sifat dua sifat ini baik kita baca apa kata Imam Bajuri wayajibu fi haqqihi ta'ala as-sam'u wal basaru wa huma sifatani maujudatani qadimatani sama juga maujudah juga sifatani qadimatani qaimatani bi ta'ala yang kashifu bihi mal mawjud menyingkap sekalian yang maujud maknanya nyata dan terang bagi Allah Taala itu sekalian yang mawjudat baik daripada perkara-perkara berkait dengan zat ataupun perkara berkait dengan sifat sifat tu semulalah sifatul hadisah ataupun sifatul wajibah Baik. Apa kata Syekh Muhammad Nawawi Bantani? Wajib fi hakih Taala al-sam'u wal-basaru, wahuma sifatani qadimatani qaimatani bidatih Taala yang kashifu bihi mal mawjud, yang min wa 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 daripada zat-zat dan juga bunyi-bunyi dan juga warna-warna aswat wal alwan termasuk pada sifat. Wahai dan selain daripadanya, daripada perkara-perkara maujudat. Wa ta'alluquhuma dan ta'alluq kedua-duanya itu adalah ta'alluq inkishaf. Ta'alluq inkishaf. Ta'alluq inkishaf. Kedua-duanya adalah ta'alluq inkishaf iaitu sama dan basar. Kata ta'alluqil ilmi seperti mana ta'alluqnya ilmu. Juga ta'alluq inkishaf. Cuma ta'alluq inkishaf bagi sifatul ilmi inkishaf pada jami aksa mil hukmil akli. Maksudnya Allah Ta'ala tahu sekalian wajibat. Tahu yang kashifu sa'iral wajibat. Wa yang kashifu sa'iral mustahilat. Wa yang kashifu sa'iral mungkinat. Maka Allah Ta'ala tahu semua perkara yang wajib, mustahil dan juga mungkin ataupun harus. Kita kata Allahu alimun bimakana. Allah Ta'ala tahu benda yang telah terjadi ataupun benda yang sedia jadi kana tu termasuk juga pada sedia jadi iaitu hak apa nama zat dan juga sifat Allah Taala Allahu alimun bima kana wa bima yakun ataupun sayakun benda yang akan jadi daripada mungkinan wa bima yakun benda yang sedang jadi sekarang benda yang hadir Allah Taala tahu juga wa bima lam yakun benda yang tak ta, benda yang tak jadi sama ada tak jadi tu mustahil ataupun mungkin. Laukan, kalaulah benda yang mungkin tu terjadi. Laukana, kalaulah dia terjadi, kaifakana yakun. Macam mana dia terjadi, itu pun Allah Ta'ala tahu. Jadi Allah Ta'ala tahu semua perkara tidak ada yang ter tidak ada yang tersembunyi pada Allah Subhanahu Taala. Itu sifatul ilmi. Ta'aluk bagi sifat ilmu. Inkisyaf sifat ilmu pada sa'iri aqsamil hukmil aqli. Hmm. Kemudian, Adapun sifat samak dan basar, ta'aluknya tidak sama dengan ta'aluk ilmu. Kerana samak dan basar ta'aluk kepada sekalian maujudan. Inkishaf pada sekalian maujudan. Tidak pada mustahilat Hanya pada wajibat dan juga jaisat ataupun mungkinat. Wa ta'allukuhuma ta'allukum kisyafin kata'allu ilmi wa yajibu alaina an na'taqida أن الانكشاف الحاصل بالسمع غير انكشاف الحاصل بالبصر وأن الانكشاف الحاصل بكل منهما غير الانكشاف الحاصل بالعلم وأن لكل من الانكشافات الثلاثة حقيقة يفود علمها إلى الله تعالى Disebab apa wajib ke atas kita semua untuk beriktikad untuk mengakui dan mempercayai bahawasanya inkisyaf yang terhasil dengan sifatus sam'i dengan sifat sama Allah taala bukan inkisyaf yang terhasil dengan basor begitu juga inkisyaf kedua-dua ini tidak sama dan bukannya inkisyaf yang terhasil dengan sifatul ilmi dan ketahuilah bahawasanya kesemua ketiga-tiga inkisyaf ini Ketiga-tiga inkishafat iaitu inkishaful ilmi, inkishaful sam'i dan juga inkishaful basari Hakikatun yafudu ilmuha ila Allah Ta'ala Hakikatnya itu adalah inkishaf hakikat Maknanya benar-benar, inkishaf yang sebenar-benarnya Cumanya bagaimana kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Yafudu ilmuha ila Allah Ta'ala Kita serahkan hakikat sebenar dalam mengetahui inkishaf samak basar dan ilmu itu pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita sebut sebelum ini bahawasanya takrif yang didatangkan bagi setiap satu sifat ini ada takrif bil rasmi laisa bil -hati. Kerana tidak ada yang tahu hakikat sebenarnya melainkan Allah Taala. Ini sekadar pengetahuan dan sekadar ilmu manusia sahaja terhad ataupun terbatas kepada apa yang Allah Taala berikan daripada akal dan juga dan juga apa nama nususlah. Sebab apa? Sebab asbabul ma'rifah Kita kata sebab tahu bagi orang Islam itu tiga Asbabul ma'rifah indal muslimin salah satu Apa dia? Wahyu, satu mutawatir Perkara-perkara mutawatir kita kata wahyu Wahyu mutawatir Kemudian yang kedua adalah al-hawas Iaitu panca indera Al-hawasu zahira Panca indera yang zahir yang lima lah Maknanya mendengar apa ataupun uh, dengar, lihat, rasa apa lagi dengar lihat rasa bau dan juga sentuh nah itu lima Hawas az-zahirah dan yang ketiga adalah al-aqlu jadi manusia ataupun apa kita kata manusia akan apa nama menggunakan tiga sebab tahu yang Allah Taala berikan kepada makhluk kepada manusia untuk sampai kepada pengetahuan kepada Allah SWT itu ma'rifatullah dengan apa? ma'rifatu sifatihi dengan mengenal sifat-sifat Allah Taala bukan mengenal hakikat sebenar Allah Taala kerana hakikatnya hanya Allah Subhanahu Wa Taala sahaja yang yang tahu baik wajib علينا ان نعتقد ان الانكشاف الحاصل بالسمع غير الانكشاف الحاصل بالبصر wa anna al-inkishaf al-hasila bi kullin min ghayr al-inkishaf al-hasil bil ilmi wa anna li min al-inkishafat al-thalatha inkishaf ini hakikat inkishaf yang sebenar hakikat hakikat yang sebenar tapi bagaimana hakikatnya yafudu ilmuha ila Allah taala kita serahkan tafwid tafwid maknanya apa serahkan hakikatnya kepada Allah taala dalam masa yang sama kita imani perkara tersebut kerana Allah Ta'ala sebutkan di dalam di dalam Al-Quran Sifat-sifat sama dan juga Basar juga sifatul ilmi Cuma sifatul ilmi kita sabitkan dengan dalil Dalil akli bukannya dalil nakli Tapi ada tak dalil nakli? Kita kata ada Allahu alimun khabir Ada dalil nakli ada Cumanya untuk mengisbatkan mukjizat Kita tidak gunakan dalil nakli Kenapa? Akan berlaku daur "وليس الأمر على ما نعهده من أن البصر يفيد بالمشاهدة وضوحا فوق العلم بل جميع صفاته تعالى تامة كاملة يستحيل عليها الخفاء والزيادة والنقص إلى غير ذلك" وليس الأمر على ما نعهده حقيقة سبناني أتكون Perkara ini, iaitu sifat samak basor dan juga ilmu ini bukan seperti yang kita maklum, kita sedia maklum. Yang bahawasanya basor itu, melihat itu, apa nama, yufidu bil musyahadah. Memberi faedah dengan, apa nama, memberi itu memberi faedah dengan musyahadah. Maksudnya dengan melihat secara nyata. Wuduhan fauqal ilmi, lebih jelas ber, lebih jelas berbanding ilmu. Kita kata gini, contohlah kita kata, kita tahu adanya negara namanya uh, apa nama Amerika contohnya adanya negara nama Amerika tapi kita tak pergi lagi kita tahu lepas kita pergi kita lebih yakin yang bahawasanya ada negara namanya Amerika jadi kalau kalau nisbah kepada makhluk kalau nisbah kepada makhluk tahu tu ilmu itu tahu dengan dengan makna tahu selagi mana tak sampai dengan uh, apa nama kita nampak secara jelas ataupun secara berdepan selagi itu kita kata apa? kita tahu adanya negara nama Amerika tapi bila kita nampak depan mata tu lebih lebih yakin dan lebih jelas lagi sebab itu disebabkan annal basara yufidu bil mushahadati wuduhan fawqa al ilmi dapat fawqa al ilmi jadi apa jadi <Sess> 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 Kalaulah nisbah itu kepada makhluk Antara al-basar dengan al-ilmu Al-basar lebih kuat berbanding Berbanding al-ilmu Al-basar lebih kuat Lebih jelas Lebih menunjukkan kepada Kepada uh, Kita kata apa Lebih uh, apa Menguatkan keyakinan berbanding Ilmu semata-mata Tahu semata-mata Tapi itu pada hak makhluk Kenapa kata Syekh? وليس الأمر على ما نأهده من أن البصر يفيد بالمشاهدة وضوحا فوق العلم بل جميع صفاته تعالى تامة كاملة akan tetapi bal kat sini bal Idrab lah kita kata lil idrob ini membatalkan apa yang difahami sebelumnya kita kata al basar tu lebih kuat yakinnya berbanding al ilmu semata-mata Perkara tersebut terbatal kerana apa? Jami'u sifatihi ta'ala tamatun kamilatun. Semua sifat Allah Ta'ala. Daripada sifat yang disebutkan atau yang yang Allah Ta'ala tak sahaja yang tahu, semua sifat-sifat Allah Ta'ala tamatun kamilatun. Sempurna dan lengkap. Maknanya tidak ada kekurangan. Yastahilu alaihal khafa' tiada padanya atau mustahil padanya itu al khafa tersembunyi maknanya ada ada kekurangan wa ziyadatu wan naqs iaitu ada yang ada ada sifat yang lebih ada sifat yang kurang sikit tak benda tersebut mustahil pada Allah Subhanahu wa taala ila ghairi zalika kemudian dia kata fa huwa ta'ala la ya'zubu an sam'ihi mawjudun wa in khufiya Allah Ta'ala itu tidaklah terluput daripada pendengarannya akan kepada akan perkara yang mawujud, perkara yang wujud. Walaupun perkara yang wujud itu sangat kecil sehingga tersembunyi. Nampak? Jadi, walaupun kecil, tetap Allah Ta'ala tahu dan dengar. Wala yagibu an basarihi syai'un. Tidak ada yang terhijab ataupun yang hilang daripada penglihatan Allah taala. Tiada satu pun yang hilang daripada basar Allah Subhanahu wa taala wa indaqqa walaupun dia betul-betul kecil halus. Ha, benda yang kecil halus wa indaq wa la yadfa'u sama'ahu wa yadfa'u sam'ahu Dan tidaklah perkara yang jauh itu menyebabkan Allah taala tidak mendengar. Kalau pada hak makhluk, kita kata disebabkan bu'dun, disebabkan jarak dan jauh, kita tak dengar benda yang jauh, betul? Tapi pada Allah Ta'ala tidak. Wa in, dia kata apa? Wa la yadfa'u sama'ahu bu'dun. Tidaklah apa nama, menegah, yadfa' ni menegah Tidaklah menegah perkara yang jauh itu akan pendengaran Allah Ta'ala. Ataupun akan samaknya Allah taala wala yahjubu ru'yatahu zalamun dan tidaklah terhijab perkara yang kelam ataupun gelap akan penglihatan Allah taala ataupun akan uh, basornya Allah taala yasma'u ta'ala min ghairi asma'atin wa Allah taala itu mendengar tanpa ada asma' as, as, asimah asimah Simak ni apa lubang telinga ni? Allah Ta'ala mendengar tanpa ada lubang telinga dan tanpa ada azan cuping telinga. Allah Ta'ala mendengar tanpa alat. Seperti makhluk. وَيَرَى مِنْ غَيْرِ حَدَقَةٍ وَأَجْفَانٍ Allah Ta'ala melihat tanpa ada bola mata ataupun biji mata ni dan juga tanpa ada ajfan. Apa nama kita kata? Kelopak mata. Allah Ta'ala melihat tanpa alat. كَمَا يَعْلَمُ بِغَيْرِ قَلْبٍ seperti mana Allah Ta'ala tahu tanpa ada hati Tanpa ada jantung ataupun hati وَيَبْتَشُ مِنْ غَيْرِ جَارِ حَتِينَ Dan Allah Ta'ala Apa nama Apa kita panggil Melakukan sekalian perkara itu Tanpa ada alat Mencipta dan melakukan apa sahaja perkara Tanpa ada alat Tanpa ada anggota badan وَيَخْلُقُ بِغَيْرِ alatin Dan Allah Ta'ala mencipta tanpa alat Allah Taala terkaya sebelum ni kita dah sebut dalam sifat uh, apa dalam sifat uh, qiyamuhu binafsihi dalam sifat qiyamuhu binafsihi bahawasanya Allah Taala itu terkaya daripada sekalian perkara. Hmm. Jadi okay. di apa? Uh, kama ya'lamu bi ghairi qalbin wa yabtashu min ghairi wa ni maksudnya batash ni apa batush ni tahan eh? dan menahan tanpa ada tanpa ada panca, uh, tanpa ada anggota badan ini menahan sesuatu tanpa ada anggota badan ataupun tanpa ada anggota wa yahluqu bi ghairi wa ta'ala mencipta tanpa ada alat idla tashbihu sifatahu sifatul khalqi tidak ada perkara yang Tidak ada sifat-sifat makhluk yang menyerupai sifatnya Tidak ada perkara-perkara Atau tidak ada sifat-sifat makhluk Yang menyerupai sifat-sifat Allah Ta'ala Kita dah sebut sebelum ini Dalam mukhalafatu lil hawadis Kama la Kama la Tashbihu zatuhu zawatil khalqi Zawatil khalqi Begitu juga tidaklah zat Allah Ta'ala itu menyerupai sekalian Sekalian zat-zat makhluk jadi maknanya apa? Maknanya Allah Ta'ala itu berbeza dengan makhluk. Jadi perenggan yang didatangkan ini oleh Syekh Muhammad Nawawi Bantani untuk isbatkan apa? Isbatkan bahawasanya dalam uh, apa nama uh, meletakkan samak dan basur ini sifat Allah Ta'ala tidak boleh semata-mata ataupun berpada dengan dalil dalil akli. Kerana dalil akli tak sampai untuk isbatkan samak dan basur. Kalaulah sampai sekalipun dalilnya ada apa nama kita panggil berlaku dalam pendalilan itu akan perkara-perkara yang mustahil pada Allah Taala ataupun ada i'tirad terhadap dalil-dalil akli tersebut. Maka kerana itu kita kata apa tidak boleh seolah-olah perenggan ini mengatakan apa tidak boleh langsung kiaskan perkara yang kita nampak dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Kerana kedua-duanya hakikatnya berbeza. Allah Ta'ala wajibul wujud. Adapun sekalian maujudat yang kita nampak sekarang ini adalah mungkinat. Maka mungkinat hakikatnya berbeza dengan wajibat. Kerana itu tak boleh nak kiaskan. Tak boleh nak dikiaskan keduanya. Dapat? Okey, baik. Wa'lam anna lissama'i wal basari salah ta'alluqat. ini kita dah sebut tadi. Ketahuilah bahawasanya sifat samad dan basar itu ada tiga ta'anluk. Tiga jenis ta'anluk. Yang pertama, tanjizian qadiman. Ta'aluk tanjizi qadim. Iaitu kalau kita nisbahkan sama' dan basar kepada zat Allah Ta'ala dan juga sifat-sifatnya. Disebab apa? Wa huwa ta'aluku bi dhatillahi ta'ala wa sifatihi. Ta'aluk Allah Ta'ala. Ta'aluk sifat sama' dan basar kepada zat Allah dan juga sifatnya. Maka ta'aluknya ta'aluk tanjizi qadim. Sedia tahu Allah Ta'ala ketika azali akan zatnya. Sedia tahu pula. Sedia mendengar dan Uh, apa nama uh, melihat zatnya dan juga sifat-sifatnya sejak azali lagi. Dapat? Hmm. Right? Dan dua sifat uh, dua ta'alluq lagi daripada tiga ta'alluq ini itu pada hak perkara yang mungkinan. itu apa? Yang pertama salahiyan qadiman atau ada tersiap, apa? Tersilap sikit. Saya ceritakan. Salahiyan qadiman. Itu suluhi qadim. itu apa? Wa huwa ta'alluq bina qabla wujudina. Ta'aluk kepada sekalian kemungkinan sebelum wujudnya kemungkinan iaitu fil azal. maknanya Allah Taala boleh tahu ketika azali lagi akan sekalian kemungkinan. Tapi dah tahu atau eh dah tahu lagi. Allah Taala sudah apa boleh mendengar dan melihat sejak azali lagi sebelum daripada makhluk tercipta. Tapi dah dengar dan dah lihat ke belum sebab makhluk tak ada lagi waktu. Itu fil azal makhluk bukan makhluk pun. belum lagi diciptakan ketika itu tapi selepas diciptakan Allah Taala sedia dah dengar dan melihat sekalian perkara yang mungkinat jadi ta'alluq yang pertama solahian qadiman iaitu fil azal Allah Taala mampu untuk mendengar dan melihat sekalian mungkinat tanjiziyan hadisan wa tanjiziyan hadisan wa huwa at'alluq bina ba'da wujudina ta'alluq kepada sekalian mungkinat selepas daripada penciptaan fima la yazal tanjizi hadis makni fima la yazal makni selepas daripada penciptaan Allah Taala benar-benar melihat dan mendengar sekalian perkara yang mungkinat fat muttahidun ta'alluqnya satu iaitu taaluk apa Intisyaf ta'alluqnya satu wasifatu muta'addidah dan sifatnya banyak sama basar hakikat kedua dan hakikatnya juga berbeza. Dia kata sifat sama, ta'aluknya pun sama. Sifat sama dan basar ni kan, kedua-duanya pun ta'aluk sama. dan kedua-duanya ta'aluk inkishaf, ta'aluk kepada kedua-duanya berta'aluk kepada sekalian maujudat akan tetapi hakikat keduanya berbeza. Maka berbezalah juga hakikat ta'aluknya dan seterusnya lah. itu adalah sifat sama dan juga sifat basar. Fata'alluku mutahidun Ta'aluknya sama Berkongsi ta'aluk yang sama Dari segi Tanjizi Qadim Solahi Qadim Dan juga Tanjizi Hadis Begitu juga kita kata ta'aluk inkishaf Dan ta'aluk kepada sekalian maujudat Daripada wajibat dan juga jaizat Ataupun mungkinan Wasifat tu muta'adidah Sifat ada banyak Ada sama ada basur Muta'adidah Ada dua sifat Hak Hakikatnya juga berbeza. Hakikatnya tidak tidak sama. Dapat? Wadidduhuma lawannya adalah Wadidduhuma ay as-sama'i wal-basari as-samamu wal-ama Lawannya adalah buta, uh, uh, dan juga buta Pekat dan juga buta Wadalilu ala dhalika dalilnya ay thubuti sam'i wal-basari lahu ta'ala sam'iyun Apa makna sam'i? Nakli Ini Dalilnya adalah dalil nakli Sebab apa? tersabitnya samak dan basur ini bagi Allah Subhanahu Wa Taala dengan dalil sam'i ai dalil naqli wa huwa qawluhu ta'ala wa huwa as-sami'ul basir itu dalil yang pertama ada banyak lagi lah maknanya dari dalil di dalam al-Quran Allah Taala sabitkan wa huwa as-sami'ul basir wa qawluhu ta'ala wallahu basirum bima ta'malun ta Jadi ini dua dalil dalil daripada al-Quran dalil daripada al-Quran kita sebutkan apa dalil al-Quran adalah dalil naqli ataupun dalil sam'i kenapa kita kata sam'i torik untuk faham ataupun torik sampai kepada kita dengan sama torik sampai kepada kita dengan sama dan mutawatir sebab dia dalil dalil naqli ataupun ini adalah dalil Quran maka dalalahnya adalah dalalah subutnya subut yang qati dan dalalahnya dalalah qati juga dan kita sebut sebelum ini bahawasanya uh, Antara Kita dalam sifat-sifat sebelum ini Alaqah di antara sifat dan juga lawan bagi sifat itu adalah Taqabul mutanaqidon Taqabul naqidon Ini dua perkara yang berlawan Naqid kita kata apa? Amran ahaduhuma wujudi wal ukhra adami Dua perkara satu wujudi satu adami wujud apa apa lawan dia Adam tapi Adam sama makna dengan la wujud jadi taqabulnya taqabul naqizaini begitu juga sifat-sifat yang lain maka kita kata kaedah dalam taqabul naqizaini la yajtami'an la yartafian kalau satu dah tersabit satu lagi mesti ternafi kalau satu ternafi satu lagi tu mesti tersabit sebab naqizon amrun wujud eh, amrun ahaduhuma wujudi wal adami itu naqidhain la yajtami'an wa yartafi'an kemudian yang kedua adalah uh, apa nama adiddan Ad adiddan apa diddan ni amran wujudiyan dua-dua wujudi la yajtami'an wa qad yartafi'an tak boleh terhimpun kedua-duanya sekali tapi boleh terangkat kedua-duanya ataupun ternafi kedua-duanya contoh putih dengan hitam boleh tak putih hitam sekali? Dia kata tak boleh Tapi boleh tak bukan putih dan bukan hitam? Boleh Warna merah, warna biru dan sebagainya Dapat? Disebutkan bahawasanya As-Samam dan juga Al-Ama juga Amrun Wujudi Amrun Wujudi As-Samam dan Ama As-Samam dan juga Al-Ama kedua-duanya Amrun Wujudi Maka taqabul di antara As-Sam'u dan juga Al-Samam Begitu juga Al-Basar dan juga Al-Ama taqabul kedua adalah ada taqabul diddan sebab itu kalau kita buat dalil nakli sendiri eh, dalil akli dia akan jadi masalah sebab apa la ya tapi waqad yartafian kita kata kalau Allah Taala tidak bersifat dengan sama mesti ke dia tidak mesti ke uh, dia bersifat dengan uh, as-samam kita tepat sebab taqabul di antara keduanya, duanya taqabul diddan sebab itu tarkib dalil akli pada sifat sama dan basar begitu juga sifat kalam akan bawa kepada kekurangan banyak ataupun akan berlaku kelopongan yang banyak. Sebab itu tidak disabitkan dan disandarkan ketiga sifat ini dengan dengan dalil akli akan tetapi disandarkan dengan dalil nakli semata-mata. Baik. Uh, tadi kita dah bincang ni waktu terlepas yang ni uh, Yang ni penting Kita sebutkan tadi Nanti rujuk balik dengan kawan Kita kata apa dalam mengisbatkan, kalaulah seseorang tak percaya kepada Tuhan, kita nak terangkan kepada dia Allah Taala itu wujud dan wujudnya ataupun Allah Taala itu ada sebagai Tuhan dan Allah Taala mengutuskan Rasul untuk menjadi petunjuk kepada makhluk kepada manusia <coughs> dan Allah Taala jadikan kepada insan yang Allah Taala pilih untuk menjadi petunjuk itu mujizat. Sebab nak bagi tahu yang ini daripada Tuhan. Baik, untuk kita isbatkan mukjizat perlu untuk kita isbatkan yang Allah Taala itu wujud. Betul. Kalau Allah Taala tak wujud, tidak adalah mukjizat, tidak adalah irsalur rusul. Kemudian yang kedua mesti ber, uh, kidam baqa yang awal ni. Kidam baqa mukhalafatu lil hawadis qiyamu bi nafsihi. Begitu juga kudrah, iradah, ilmu, hayah dan juga wahdaniyah. Jadi 10 sifat ini perlu diisbatkan untuk mengisbatkan mukjizat. Kita kata bagaimana nak isbatkan ke sifat ini dengan dalil akli. Kenapa tak guna dalil nakli? Kalau guna dalil nakli akan berlaku daur. Sebab apa? Kita nak isbatkan Tuhan. Tapi kita guna kalam Tuhan untuk isbatkan dia. Akan berlaku daur. Dapat? Jadi sebab itu dalilnya dalil akli. Bukannya tidak ada dalil nakli. Ada dalil nakli. Tapi yang kuat adalah dalil akli. Tapi kalau kita nak isbatkan mukjizat, perlu tak untuk kita isbatkan yang Tuhan itu sama basar, kalam. Tak perlu. Sebab apa? Contoh kita kata perlu tak dalam penciptaan untuk isbatkan perlu tak untuk kita isbatkan Allah Taala itu mencipta. Perlu ataupun tidak Allah Taala bersifat dengan sama basar dan kalam. Tak perlulah. Sebab perlu untuk bersifat dengan kudrah. Sebab nak mengadakan dan mentiadakan. Perlu sifat kudrah. Perlu sifat iradah, perlu sifat ilmu dan 10 sifat ini. Tapi perlu tak sama basur kalam? Tak perlu. Ini secara logik akal. Kita fikir logik akal dulu. Perlu tak? Tak perlu. Tapi kenapa tersabit sama basur kalam? Dalilnya dalil naqli Warid dalam Al-Quran. Nah ini kita sebut dalil ni. Wahuwa sami'ul basir. Dapat tak? Ha, jadi sebab itu kita kata dalilnya dalil. Dalil sama'i. Dalil sam'i ataupun dalil naqli Apa tu? Ada apa? -apa? Ha. Dalilnya ada dalil sama'i ataupun dalil Naqli Dalil Naqli kita kata apa? Dalil Naqli dalil yang apa nama daripada kitab ataupun daripada hadis. Kita sebutkan. Kemudian kalau kita bina dengan dalil uh, akli akan berlaku apa? Akan berlaku kekurangan. Sebab dalil aklinya terbina pada sini. Qiyasul ghaib ala syahid. Kita kata apa? melihat, mendengar dan berkata-kata itu adalah kesempurnaan bagi makhluk. Kita kata kalaulah makhluk tu melihat kalau ada dua orang, satu melihat, satu buta. Mana yang sempurna? Melihat. Satu mendengar, satu pekak. Mana yang sempurna? Yang uh, mendengar. Satu mendengar, satu pekak. Yang mendengar tu yang sempurna. Berkata-kata dengan bisu. Mana yang sempurna bagi hak makhluk? Berkata-kata. Jadi kita kata apa? Tiga sifat ini kesempurnaan bagi makhluk maka mimba bil aula kesempurnaan bagi bagi Tuhan. Tetapi adakah semua kesempurnaan bagi makhluk kesempurnaan bagi Tuhan? Kita kata tidak. Kenapa? Kalau ada dua pasangan yang berkahwin, satu ada anak, satu tidak ada anak. Mana yang sempurna kita kata? Yang ada anak. Tapi ada anak tu sempurna tak bagi Tuhan? Tak, bahkan mustahil. Jadi ada perkara ada perkara-perkara kesempurnaan bagi makhluk. Tidak bagi hak Allah Ta'ala. Bahkan jadi perkara yang mustahil. Nampak tak? Ha, jadi, sebab itu, dalil sama' basur dan kalam, dalilnya dalil naqli ataupun dalil sama' ini. Bukannya dalil akli. Ada tak dalil akli? Ada dalil akli akan tetapi dalil aklinya tidak kuat. Bahkan sebahagian daripada, uh, kalau kita tengok dalam kitab, sebahagian datangkan dalilnya, dia kata apa? Kalaulah Tuhan itu tidak mendengar, melihat dan berkata-kata maka akan bersifat dengan sebaliknya. Tapi wa, tapi tapi um, kita panggil kuat tak dari itu tak. Sebab apa? Sebab antara sifat samat basur dan kalam dengan lawannya takabul diddan. Bila kita kata takabul diddan, apa kaedah dalam adib ad la yajtami'an wa qad yartafian. Memang tak boleh berhimpun mendengar dan pekak. Tapi dalam masa yang sama Boleh tak ada amrun salif? Boleh Sebab takabulnya takabul Ditan Dia bukan nakidon. Sebab tu kalau bina dengan dalil na'akli sekalipun Tidak kuat Kerana itu tersabit Tapi kenapa tersabit? Warid dalam Al-Quran dan juga hadis Maka disebutkan Ataupun diisbatkan sifat sama basur dan juga kalam Maksudnya ada lah benda ketiga Tapi ta kita tak tahulah Bukan. Maknanya contoh, boleh tak Allah Ta'ala itu, ka, ka, kalau kita sebut, kalau Allah Ta'ala tidak ada, tidak mendengar dan melihat. Eh, tidak mendengar, mesti ke melazimi Allah Ta'ala itu uh, pekak? Ha? Huh? Kita kata tak sebab apa? Sebab tak kuat untuk kata begitu. Kalau kita nak kata begitu, mesti tak kabul di antara keduanya nakidhan. Sebab nakidhan la yajtami'an wa la yartafi'an. Tapi did la yajtami'an wa qad Ha jadi boleh tak tidak du boleh. Faham tak? Sebab tu kita kira -kira ada amron salis. Tapi kita tahu tak tak tahulah tapi ini ihtimal. Kan hmm. kita sebut idha tatarrudul ihtimal kalau dalam istidlal. Idha tatarratal idha tatarra idha tatarraqa. Ah idha, ah, idha tatarraqul ha, hmm. ihtimal saqata al istidlal. Hmm. Kalau berlaku ihtimal dalam pendalilan, pendalilan itu akan tertolak hmm. sebab tak qot'i. Jadi ini dalam bidang bidang tauhid ataupun dalam ilmu akhwaid jadi isbatnya perlu isbat dengan dalil yang qat'i hmm. jadi itu itu kaedah umum idza tatarraqa al-ihtimal kalau adanya kalau tersabitnya dalam pendalilan itu ada ihtimal ihtimal yang ada kebarangkalian mana dia tak pasti ada 50-50 lah 20-50 ataupun 70-30 ke atas 99 1% pun tetap Sakoto istidlal tertolak ataupun terbatalnya pendalilan tersebut. Baik. Baik. Uh, mana tadi? Uh, Wa dalilu ala dhalika ay thubuti sam'i wal basari lahu ta'ala sam'iyun. Wahuwa qawluhu ta'ala wahuwa sami'ul basir wa qawluhu ta'ala wallahu basirum bima ta'malun wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irba'u bariskan tu balik betul sikit irba'u ala anfusikum fid du'a'i apa ni hamzah tu tak ada hamzatul wasal sepatutnya irba'u ala anfusikum fid du'a'i fa innakum la tad'una asam wa la ghaiban itu hadis nabi sebutkan bahawasanya Uh, kalau kalau panjang ataupun sempur, uh, apa hadis-hadis yang sempurna daripada hadis ni maknanya uh, hadis yang panjang disebut apa irba'u ala anfusikum fi du'a'i fa innakum la tad'una asamma wa la gha'iban innakum tad'una sami'an qariban mujiban itu sambungan daripada hadis tu irba'u ala anfusikum apa makna irba'u la tarfa'u aswatakum Maknanya berlemah lembut lah. Irba'u ni kita kata berlemah lembut lah dalam uh, ke atas diri kamu ketika berdoa. Maknanya cakap dengan lemah lembut. Bukan tinggikan suara. Fa'innakum. Sesungguhnya kamu semua. La tada'una asam wa la ghaiban. Kamu tidak meminta dan tidak berdoa kepada yang pekak dan juga yang ghaib. Maknanya apa? Bima'na la tarfa'u aswatakum bidu'ai. Jangan kamu meninggikan suara dalam berdoa. Sebab apa? Sebab Allah tak pekak. Allah tak bisu. Dan, dan Allah tidak uh, apa nama buta. Allah Ta'ala itu hadir. Disebabkan apa? Sambungan dia. Innakum tadu'una sami'an qariban mujiban. Sesungguhnya kamu berdoa kepada yang maha mendengar. Yang maha dekat dengan kamu akan disebut dalam al-Quran apa uh, min hablil wari dekatnya itu sampai dekat dengan apa, apa lebih dekat dengan urat leher uh, makni dekatnya Allah Taala itu dengan ilmunya bukan dengan bukan dengan zatnya mujiban mujiban maka Allah Taala itu Maha memperkenankan doa-doa innakum tad'una samian qariban mujiban hadis ni diriwayatkan oleh uh, al-Imam al-Bukhari dan juga al-Imam Muslim dan juga Ali imam Abu Dawud. Jadi hadis hadis sahih. Hadis yang sahih disebutkan oleh ataupun diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Muslim dan juga Abu Dawud. Baik. Qawl kauduhu irba'u ala anfusikum fid du'a'i fa innakum la tad'una asam wal gha'iban bima'na la tarfa'u aswatakum bid du'a waqad ajma'a ahlul milal wal adyan 'ala annahu samii'un basir tlah sepakat seluruh ahli seluruh apa nama agama dan juga kepercayaan bahawasanya Allah taala itu annahu samiun basirun. bahawasanya Allah taala itu maha mendengar dan juga maha melihat wa aidan law lam yattasif subhanahu wa Yang ini kita kata dalil dalilna dalil akli yang didatangkan. Ini dalil akli. Masuk kepada wa aidon tu, wa aidon tu aidon ado ado ya'udu Maksudnya dia apa? Raja ayar Atau ada ya'udu Maknanya Mana aidon? Wa aidon dalilun. Mana dalilun ala isbati sifatis sifat wal basari. Lau lam yattasif subhanahu wa ta'ala bil sam'i wal basari Lazima ayattasifa bis samami wal amah Nah, ha, kata apa kalau Allah Taala tak bersifat dengan samak dan basar, maka akan melazimi Allah Taala itu bersifat dengan buta eh, apa nama pekak dan buta. Lakinnattisafahu bihi mabatilun. Akan tetapi Allah Taala bersifat dengan somam dan juga ama itu batil. Kenapa? Liannahuma. <coughs> Kerana kedua-duanya sifat apa? Somam dan juga ama sifat naqsin. Dua sifat kekurangan. Wan naksu alaihi taala muhalun dan kekurangan bagi Allah Taala itu adalah mustahil. Fathatulah ma'adda ilaihi fathabatalah husama awal basaru. Maka terbatallah apa yang membawa kepadanya iaitu kepada sifat suamam dan juga ama. Maka tersabitlah bahawa sesiapa Allah Taala itu mendengar dan melihat. Asama awal basaru. Ada dua sifat ini. Sifat sama dan basar. Tapi dalilnya dalil yang lemah. Kenapa? Kiasul ghaib kiasul ghaib ala syahid semata-mata mengkias mengkiaskan perkara yang nampak dengan panca indera dengan perkara yang uh, tidak nampak tidak dapat diindrok tidak dapat dicapai dengan panca indera maka itu adalah satu bentuk uh, kita panggil apa kekurangan dalam pendalilan sebab ada ihtimal dan dia adalah dalil ataupun dalil aklinya dalil yang doif sebab tidak semua kesempurnaan bagi makhluk adalah kesempurnaan bagi tuhan sebab apa? Ada perkara. Dalil paling jelas sekali Benda, kadang-kadang benda yang sempurna Bagi makhluk, tidak sempurna bagi Tuhan uh, Apa nama? Contohnya macam tadi kita sebut ada anak Kalau ada dua, uh, ataupun ada Pasangan, itu satu kesempurnaan Kemudian kalau ada pasangan, kalau yang berkahwin Ada anak dengan tidak ada anak Yang ada anak tu, lebih sempurna Kemudian kita kata apa juga? Kita kata uh, Apa lagi? Jenis kesempurnaan Yang ada pada makhluk tapi tidak pada pada Tuhan. Contohnya kita kata ya, ini apa yang didatangkan oleh al-Imam uh, Al-Ghazali dalam Iktisad fil I'tiqad dia tanya contoh contohnya apa? Kalau makhluk contohnya uh, bersyahwat. Bersyahwat itu adalah satu kesempurnaan bagi makhluk. Tapi sebab apa? Sebab kalau ada musyahwah itu adalah kekurangan bagi makhluk. Tapi adakah itu kelebihan ataupun kesempurnaan bagi Tuhan? Kita kata Walaupun Allah Ta'ala itu, kan kita sebut dah ke awalan Allah Ta'ala itu bersifat dengan segala kesempurnaan yang layak baginya Kesempurnaan yang layak baginya Sebab apa? Sebab semua bentuk kesempurnaan ada pada Allah Ta'ala Tetapi tak boleh dikiaskan Apa sempurna bagi makhluk adalah sempurna bagi Tuhan Tak boleh Kerana tidak semua yang sempurna bagi makhluk, sempurna bagi Tuhan Tapi faham tak ini? Pembahagian ini faham? Ini penting Nah, ini penting untuk kita bezakan dalil yang diguna pakai dalam mengisbatkan sifat. Sama ada kita kata ma yatawaqqafu alaihi almu'jizat ma la yatawaqqafu alaihi almu'jizat ataupun boleh tukar kita kata ma yata'atta bihal ijad wal i'dam dengan ma la yata'atta bihal ijad wal i'dam. Mani untuk mengisbat Tuhan mengadakan dan mentiadakan perlu tak bersifat dengan sama basar kalam kita kata tak perlu. Sebab sama basar dan kalam tidak ada kena mengena dengan penciptaan. Akan tetapi wujud qidam baqa mukhalafatu lil hawadis qiyamu bi qudrah iradah ilmu hayah dan juga wahdaniyah perlu untuk isbatkan untuk isbatkan adanya penciptaan. Jadi sebab itu kalau ditafsirkan pada ayat apa apa uh, kana fihi ma alihatul illallah la fasadata bi mana halaka masuklah wahdaniyah dalam sifat ni. Sebab la, id, halak halak dia dua apa dia dul wal maka sifat bila kita isbatkan wahdaniyah per eh, apa nama bila kita nak isbatkan mukjizat ataupun nak isbatkan Allah Taala itu mengada mencipta maka perlu kepada sifatul wahdaniyah. Dapat tak? Sebab kalaulah Allah Taala tak beri sifat dengan wahdaniyah fasad. Ai lahalaka. Maka kalau ditafsirkan dalam al-Quran ayat tadi dengan makna halak maka sifat uh, wahdaniyah adalah sifatul uh, yang termasuk dalam pembahagian yang pertama. Jadi sifat yang perlu untuk diisbatkan untuk mengisbatkan mukjizat 10 dan tiga lagi sifat yang tidak perlu untuk diisbatkan untuk mengisbatkan mukjizat. Dapat? Ni tiga ni. Jadi ini memberi kesan kepada pendalilan. Adapun yang pertama dalil ni dalil akli sebab kalau dalil akli akan berlaku daur. Tuhan ataupun apa Tuhan ada. Apa dalil Tuhan ada? Tuhan sebut dalam Quran. Kita nak isbatkan Tuhan, tapi kita isbatkan dengan kalam Tuhan. Jadi, berlaku daur. Tak isbat lagi Tuhan. Nak isbat dengan kalam dia. Tak isbat pun lagi Tuhan. Jadi, akan berlaku daur. Ha, maka kerana itu, dalilnya, dalil akli. Kalau dalil nakli, akan berlaku daur. Tapi, kenapa kat sini terisbat? Kita kata kat sini tak ada kena-mengena dengan kisah yang pertama. Sebab untuk mengisbatkan mukjizat tak perlu untuk isbatkan sama basar dan kalam. Tak perlu. Sebab apa? Sebab tak memberi kesan kepada apa nama wujud ataupun kepada irsalir rusul ataupun isbatun nubuwah ataupun tidak tidak apa perlu untuk mengisbatkan Tuhan itu mencipta. Tak perlu untuk Tuhan eh, untuk isbatkan Tuhan itu mencipta dan, apa nama pada sifat samak basar dan juga kalam. Bagi kerana itu dalilnya dalil nak. Tapi kenapa diisbatkan? Warid. warid dalam dalam Al-Quran maka kita sebutkan bahawasanya adanya sama basar dan juga kalam dalilnya dalil yang kita sebut tadi pada sifat kalam nanti esok insya-Allah kita masuk dalilnya adalah dalil apa nama yang masyhur wa kallamallahu Musa taklima Diisbat isbat sifat kalam bagi Allah Taala ada soalan hmm. itu adalah beza antara milah dengan adian tapi makna yang samalah kata sama ada adian bermakna agamalah din. Maksudnya semua agama ke? Agama semua agama lah isbat bahawasanya Tuhan itu sami' wal basir. Tapi mereka ah ha, tapi ada ada pecahan. Adakah mereka isyrak? Mereka mensyirikkan Allah Taala ah ha, itu pembahasan lainlah. Tapi mereka isbat bahawasanya Allah Taala itu sami' basir. Sebab kalau tak sami' basir, asam dan ha, ha, apa ama akan apa akan bersifat dengan yang sebaliknya. Bila disebut ajma'ahul milali wal adyan Uh, apa nama bila kita kata milah ini, ini antara makna lah milah ni maksudnya apa-apa kepercayaan tapi kalau din eh uh, din selalunya adalah agama samawi nah uh, din isbah kepada agama samawi uh, maknanya ya, apa Yahud Nasara uh, itu semua kita panggil kita panggil adin din samawi nah uh. al milah ni kepercayaan sebab itu kita belajar dekat, Kalau yang belajar Usuddin tahun satu tu apa? Al-Milal wa Nihal Dalam tu kan isbat kepercayaan zaman Mesir kuno Apa tu apa, di, apa nama zaman Mesir kuno Kemudian kepercayaan-kepercayaan Dekat apa nama Tamadun Hindu Tamadun Cina Yang tu Itu kata Milal Tapi semua ajma' Semua apa sabitkan yang Tuhan itu samik dan basir tapi dalam dalam perkara lain ada adalah sebab tu dalam apa contohnya uh, diorang sembah berhala dalam perkara mensyirikkan tu lah tu benda lain. Tapi mereka kata Tuhan itu mendengar dan melihat. Hmm. Ada soalan? Lain. Kalau ha? nak yang tadi tu yang saya katakan, selain daripada yang gunakan dalil nabi tu. Ha? ha, ha. kesempurnaan cuma, cuma yang isbatkan Allah Taala sebagai Tuhan ha yang ini isbatkan al ijad wal adam ataupun isbat mukjizat tapi yang ini tidak tapi kenapa ada kenapa ulama sebutkan jadikan antara sifat maani sebab warid dalam Quran maka disebutkan tapi ada tak dalil akli ada tapi lemah dhaif sebab apa dalil aklinya terbina daripada qiyasul ala al Wal-qiyasul ghaib ala syaid dhaifun sebab kiaskan benda yang mungkin dengan benda yang wajib. Sedangkan kedua-duanya hakikatnya berbeza, tak sama. Sebab itu akan bawa kepada kekurangan. Tapi kenapa isbat warid dalam Quran? Ha, yang itu je, sabit kat situ je. Ha, jadi kerana itu, tidak perlu kepada sama bahasa dan kalam untuk mengisbatkan Tuhan itu ada ataupun Tuhan itu mencipta. Ataupun adanya mu'jizat. Tapi perlu tak untuk isbatkan Tuhan itu wujud? Kalau kita nak isbatkan mu'jizat, perlulah. Sebab Tuhan yang yang mengutuskan Rasul dan Rasul itu di, diletakkan tanda bahawa dia adalah utusan Tuhan dengan mu'jizat maka perlu isbat Tuhan ada perlu tak isbat bakok mukhalafah dengan kiam kidam bakok mukhalafah dan kiam perlu juga sebab kalau tidak bersifat dengan yang itu akan melazimi melazimi Adam pada sifat kidam bakok sebab kidam masuk kidam Adamul awaliyah Kalaulah kita tak isbatkan sifat kita, maka dia ada awal. Bila ada awal, ada muhdis. Bila ada muhdis, akan berlaku lah amaliyah itu. Jadi sebenarnya kalau kita tengok yang ni, dia akan buat, dia semua rujukan dia pada sifatul kudrah. Rujukan ni semua kembali pada sifat kudrah. Untuk isbatkan Tuhan itu kudrah. Mencipta. Apa makna kudrah? Al-Ijad wal-I'adam. Maka perlu Allah Ta'ala perlu ada iradah. Perlu ada ilmu. Sebab irodah, sebab irodah mentaksiskan ilmu tahu sekalian perkara. Hayah, sifat yang mentashehkan Allah Ta'ala bersifat dengan sifat-sifat sebelumnya. Kenapa perlu isbatkan empat uh, ataupun lima daripada sifat salbiah? Sebab perlu isbatkan kidam. Kalau Allah Ta'ala tidak kidam, maka Allah Ta'ala hadis. Kalau Allah Ta'ala tidak baqa maka ada akhir, lahu akhir. Semua tu akan bawa kepada apa? Menafikan sifat kudrah. Faham tak? Menafikan sifat kudrah Ijad wal Kalau Allah Ta'ala ti, tiada Menafikan sifat kudrah Kemudian Sifat wujud Wujud yang paling utama Wujud yang utama Sebab perlu untuk Allah Ta'ala wujud Untuk Allah Ta'ala bersifat dengan sifat-sifat yang se Seterusnya Dapat lah. tak? Jadi sebab itu kita kata Kalau tidak ada 10 sifat ini Tak berlaku ijad wal ataupun, ataupun, tidak berlaku Irsalur rusul Atau mu'jizat Dapat? Tapi yang ini kalaulah contoh kita kita nafikan ni contoh iftiradi. Kita kata kita, kita tak nak tak tengok langsung sama bahasa dan kalam. Boleh tak isbat Tuhan? Boleh. Dapat tak? Nah, ha, yang itu. Allah taala ala alam Kita sambung esok sifat yang terakhir sifatul kalam. Dan kita habis perbahasan sifat ma'ani. Lepas tu masuk pada sifat maknawiyah yang tu dah laju sikit lah. Sebab sifat maknawiyah ni lazim atau malzum kepada sifatul ma'ani. Wallahu ta'ala a'la wa'alam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh.